Baru-baru ni, viral satu posting di Facebook iaitu tentang besi buruk bergerak sehingga mendapat lebih daripada 10,000 share. Kata Tuan Azmi Yusof ni, jangan beli kereta ataupun besi buruk bergerak ni hanya sekadar untuk impress orang lain. Ha, jom kita baca posting dia. Selain daripada cerita tentang uh, posting ini, saya juga nak kongsikan dengan anda macam mana nak dapatkan kereta-kereta ataupun kenderaan lelong. Tak kisahlah kereta ke motor ke nak dapatkan yang harga lelong yang mana anda boleh jimat 5000 10000 ha, anda boleh jimat banyak dengan membeli kereta-kereta lelong pada akhir video ni. Jadi tengok video ni sampai habis. Okey, sebelum tu saya Wan Muhammad Ali dalam channel YouTube ni saya berkongsi dengan anda tentang cara buat duit dan juga bisnes secara online. Jadi kalau anda nak belajar tentang perkara-perkara tersebut jangan lupa tekan button subscribe dan tekan loceng untuk pastikan anda dapat notification setiap kali saya upload video-video yang baru. Okey, jom kita baca posting daripada Tuan Azmar Yusof. Besi buruk bergerak. Saya letak down payment kereta ini RM50,000 beli plate number hampir RM10,000. Ha, hampir 10000 Pasang seketing dan lain-lain sekitar RM5,000. Total RM65,000. So, RM65,000 yang saya sangkakan ia adalah satu kejayaan. RM65,000 yang saya sangkakan sebagai satu kemajuan dalam karier. Wahal menjadi satu bebanan di dalam kehidupan Ini bukan berlaku kepada Tuan Azmail Yusof sahaja Banyak sebenarnya story-story uh, ataupun cerita-cerita di luar sana Yang mana bila kita mendapat duit gedebuk kan Sama ada dalam karier ke, jual tanah ke, buat MLM ke, buat bisnes ke Ataupun bekerja ke tiba-tiba dah dapat gaji yang tinggi kan. Jadi ramai menganggap uh, duit yang diperoleh itu adalah sebuah kejayaan. Dan kejayaan itu akan digunakan untuk membeli benda-benda mewah. Seperti uh, bersih buruk ni lah. Ataupun kereta welfare ni contohnya. Okey. Ha, ini contoh. Tetapi sebenarnya apa yang dikatakan oleh Tuan Azmi Yusof, ia menjadi satu bebanan dalam hidup. Okey, saya bukan seperti orang lain yang bergerak menggunakan kereta. Kadang-kadang dalam sebulan tidak sampai 10 kali bergerak menggunakan kereta. Tadilah, sifat dan jiwa saya banyak bergerak menggunakan motor. Lagi-lagi pula, kini saya tinggal di Kuala Lumpur. So, tidak berbaloi langsung untuk menggunakan kereta. So, dia kata kat sini, dia bukanlah orang yang selalu sangat pakai kereta ni. Kalau dalam sebulan tu, 10 kali je bawa. Kan? 10 kali je bawa. Aa, dan selebihnya menggunakan motor sebab ialah kalau seorang-seorang duduk di KL kan nak pakai kereta gedabak besar ni nak buat apa kan sebab nak parking bayar nak berjalan susah jalan jam semua kan jadi lebih baiklah pakai motosikal okey bergerak atau tidak wifi ni bulanan tetap kena bayar pada bank sebanyak 3300 ringgit 3300 bulanan aa, yang 65000 tadi bukanlah Bayaran beli kereta lamsam itu hanya deposit dan juga sedikit aa, orang kata apa, make up lah kan, sedikit make up. Kemudian untuk bulanan RM3,300. Road tax dan insurans hampir RM10,000 setahun. Dan kalau tengok kat sini kan, memang tinggilah harga bulanan dan juga harga road tax tu. So sebenarnya ada je kereta Wayfire ataupun Alphard yang taklah sampai mahal macam ni ataupun tinggi macam ni cuma mungkin Tuan Azmi dia membelikan uh, kereta yang uh, full spec ke saya tak tahu lepas tu mungkin yang baru kan bukan yang second uh, so harga dia tinggilah. Di sini saya mula fikir untuk apa lagi saya simpan kejayaan ini dan saya mula merenung ke dalam diri untuk apa saya simpan Wayfire ini. Di mata orang terlihat saya berjaya Di mata sendiri hanya Allah saja yang tahu Betapa saya menjadi hamba kerja Untuk menampung bulanan kereta ni Kadang-kadang kita ada duit gedebuk ni Yang mungkin kita dah simpan lama So kita belilah kereta ni sebagai simbol kejayaan kita lah kan Kita rasa bangga Kadang-kadang masa kita boleh beli tu kan Buat potongan potong rebannya Majlis kesyukuran lah Macam-macam lah buat kan Sebab sebab dapat lulus buat loan bank Beli kereta mewah kan Tetapi bila dah masuk setahun dua tahun yang mana nak kena bayar komitmen tiap-tiap bulan RM3,300 ni Kan itu adalah satu komitmen yang agak berat lah Dan kita baca lagi Uh, saya ambil keputusan menjual kereta ini Ternyata keputusan saya tepat kerana dah saya dapat jimat hampir RM5,000 sebulan So RM5,000 sebulan ni tadi RM3,300 tu lebih kurang dia punya Apa kita panggil dia punya uh, bayaran komitmen kereta Lepas tu yang baki-baki tu adalah mungkin duit minyak kereta Kemudian satu lagi adalah duit uh, campur lah uh, insurans dengan roktek kan setahun tu uh, Lebih kurang RM5,000 sebulan punya penjimatan bagi orang biasa ataupun B40 di luar sana nak dapatkan gaji RM5,000 sebulan tu bukan main susah. Tetapi kita ataupun orang seperti Tuan Azman ni terpaksa menghabiskan RM5,000 sebulan tu dengan bekerja kuat, bekerja keras, membayar hutang, komitmen setiap bulan. Itu baru sebiji kereta. Belum lagi termasuk belanja rumah lagi, kereta lain yang mungkin ada, motosikal lagi, perbelanjaan sekolah anak-anak lagi, macam-macam lagi lah kan. Jadi sebenarnya RM5,000 tu habis kat situ je seketul ni je. <laughs> okay, habis kat situ. Jadi, bukanlah salah sebenarnya kita nak habiskan RM5,000 sebulan dekat kereta ni kalau kita menggunakannya secara maksimum. Saya ada dengar cerita satu uh, satu orang ustaz ni, dia bawa kereta Wayfire dan ada jugalah ramai orang-orang komplain lah macam, ustaz kenapa kan uh, bermewah-mewah kan pakai kereta besar lah apa semua. Jadi, ustaz tu kata, Uh, dia ialah dia ada company yang uh, yang memang alhamdulillah boleh jana pendapatan yang besar juga dan kemudian kerja dia kebanyakannya duduk dalam kereta sebab apa bukan kerja dia duduk dalam kereta dia perlu bergerak ke negeri ke satu negeri contohnya ke Kelantan ke Terengganu lepas tu Pahang lepas tu Kedah Penang banyak-banyak tempatlah kan jadi masa dia tu banyak dihabiskan dalam kereta. So kalau dia pakai kereta biasa-biasa, kereta murah-murah, benda tu agak meletihkan lah. Dan dia bukan pergi seorang-seorang. Dia ada tim dia, dia bawa keluarga dia. Dan dia tidak duduk tetap di rumah sahaja. Jadi masa dia banyak dihabiskan dalam kereta dan kereta itu memberikan keselesaan. Kereta itu mampu menjana pendapatan untuk dia sebab kereta dengan kereta itulah dia buat kerja. Ha, berbeza dengan situasi Tuan Azmin ni, dia buat benda lain. Bisnes lain, dia perlu, buat, dia perlu cari duit tempat lain dan bayar kereta ni. Jadi, ini benda yang uh, satu bebanan lah kan. Yang tadi satu investment ataupun satu pelaburan. Dia jadi asset. Yang ini dia jadi satu liability, jadi satu beban. Okey nak beli kereta mewah tak salah yang salahnya apabila kita terpaksa bekerja keras hingga tidak dapat ketenangan dalam kehidupan demi untuk membayar sebuah besi yang akan menjadi buruk satu masa nanti. Uh, so dia kata tak tak salah pun sebenarnya tapi nak beli kereta yang jadi besi buruk ni dan kita terbaluk ter dan kita terpaksa bekerja kuat untuk menampung benda tu dia adalah satu benda yang Uh, tak baguslah sebenarnya kan dan membazir masa, membazir tenaga sedangkan kita boleh gunakan masa kita untuk beribadah, untuk bersama dengan anak-anak tapi disebabkan kita nak bayar komitmen yang tinggi, kita terpaksa bekerja kuat sehingga mengabaikan perkara-perkara lain ini uh, bagi untuk orang yang hidup, dia nak hidup mewah, dia terpaksa bekerja keras untuk menampung kemewahan-kemewahan tersebut. Bukanlah hidup mewah tu salah. So, biarlah kita jana pendapatan untuk kehidupan mewah tu secara pasif ke ataupun cara lain lah. Itu cerita lain. Itu bab lain. Ha, saya ada ceritakan benda tu dalam My Freedom Project. Okey, jadi kereta bukanlah satu kejayaan tetapi kereta adalah satu bebanan di dalam kehidupan. Ha, itu dia punya kod terakhir. Ha, sebenarnya, bagi saya, saya tak berapa setuju dengan statement itu. Ha, yang saya tak setuju tu adalah Uh, sebenarnya kereta ni bukan satu bebanan. Ha, bukan satu bebanan. Kereta bukan satu bebanan. Tak kisahlah kereta mahal ke, kereta murah ke. Tetapi kereta tu dia adalah alat sahaja. Ha, tapi yang menjadi beban tu adalah disebabkan kita mengambil kereta yang kita tidak ada manfaat pun untuk kereta tersebut. Menggunakan hanya nak impress orang lain, nak menunjukkan simbol kejayaan, itu saja dan dia akan jadi satu beban. Tetapi kereta ni bila kita gunakan dia, memang kita nak gunakan ataupun kita perlu gunakan untuk kerja-kerja kita, untuk menghasilkan duit, untuk buat kerja. So, dia adalah satu aset. Okay? So, kereta bukan satu bebanan. Dia adalah alat. Tetapi kereta yang dikatakan tadi, kereta bukan satu kejayaan, ha, yang ayat atas tu saya setuju. Dia bukan simbol kejayaan. Okay? Ja, dia bukan simbol kejayaan. So kalau kita dapat duit yang banyak ke apa semua ke, kereta tu belilah disebabkan keperluan. Kalau rasa benda tu menginspirasikan apa semua, maknanya kita nak, uh, orang kata lama dah impian kita nak dapatkan kereta kan. So, boleh. Tak salah pun. Boleh beli tetapi kena tengok balik adakah dia akan menjadi beban ataupun dia akan menjadi aset. Okey, kalau dia tak menjadi beban, belilah. Tak ada masalah. Uh, posting ni 15 hari bulan. Hari ni baru 2 hari. Okey, 2 hari dah dapat 10,000 share. Uh, memang satu posting yang viral lah. Jadi, saya nak kongsikan sebuah e-book daripada Tuan uh, Muhammad Syahiril Yazam bin Muhammad Yusuf ni yang mana beliau ada menulis e-book Rahsia Kenderaan Lelong yang mana dia akan tunjukkan kepada anda bagaimana untuk membeli kenderaan lelong dengan harga 30 hingga 70 lebih murah dari harga pasaran secara step by step. Ha, okay. Sebab kenderaan bila sebut lelong ni kita kena bid. Ha, kita kena bid. Kita kena mengkata fight lah kan untuk dapatkan kereta tu dengan harga yang kita nak lah. Jadi macam mana nak dapatkan tu? Okey, saya tak nak cerita yang tu. Saya nak cerita dulu berapa banyak kita boleh dapat. Ha, uh, so dekat sini dia bagi contoh kereta Azia 2017. So harga dalam pasaran lelong hanya RM20,000 untuk tahun 2017. So harga dalam pasaran biasa, dia harga dia uh, tengok dekat sini tahun 2017 juga RM32,800, RM27,800 ah uh, 32500 32000 so itu harga pasaran lebih kurang 32000 so harga lelong kita boleh dapat lebih kurang 20000 sahaja maknanya dekat sini kita jimat lebih kurang 10000 banyak tu eh banyak tu 10000 Kemudian kereta persona tahun 2017 harga dalam lelong RM19,800. So harga di pasaran RM34,000, RM29,000, RM30,000, RM34,000. So dekat sini pun samalah kita boleh jimat RM10 hingga RM20,000 juga kat sini untuk kereta persona. Okey kereta Ezora. So Azora eh 2014 hanya 13100 saja. Ah ha, ini kalau kita simpan duit kan, kita simpan duit siap-siap ah -siap, -siap ha, dalam 3, uh, dalam mungkin 6 bulan ke setahun ke kan kita dah ada RM15,000 ke RM20,000 ke so kita boleh beli cash sebenarnya uh, dengan kereta harga-harga kereta lelong ni uh, tapi kalau harga pasaran dia tahun 2014 ni tengok 2014, ni 2014 RM26,800, RM23,000, RM24,000, RM25,000 ni harga dia tak jauh beza lah RM24,000, RM25,000, RM26,000 RM24,000, RM25,000, RM26,000 macam tu tapi harga dalam pasaran lelong hanya RM13,000 beza lebih kurang RM10,000 juga Uh, okay. So banyak sebenarnya kita boleh jimat Dan ni ada lagi kereta Honda Accord uh, Ni motor pula Kalau tengok motor ni harga uh, SYM 2022 baru lagi tahun lepas je So harga lelong RM2,000 Harga pasaran RM7,000 lebih RM5,000 lebih RM5,000, RM5,000, RM6,000 So <laughs> beza dia RM3,000 hingga RM4,000 uh, kan RM3,000, RM4,000 macam tu beza harga ke motor So, kita boleh beli dua biji lah sebenarnya. <laughs> okay. uh, so, kalau tengok kat sini pula, Y suku. Y okay, suku, harga lelong RM4,000. Harga pasaran RM8,000 lebih. RM8,500, RM8,200, RM8,500, RM9,000. So, beza hampir 50%. Maksudnya, kita boleh jimat RM4,000, RM5,000 macam tu. Jauh beza eh harga lelong dengan harga pasaran. Uh, sebab harga lelong ni biasanya adalah kenderaan-kenderaan uh, yang bukan rosak. Ha, bukan dia dia accident ke apa semua kadang-kadang disebabkan orang tak mampu bayar. Ha, disebabkan orang dah nak tolak kereta tu ataupun motor tu jadi dia tolaklah dan dia masuk ke pasaran lelong. So harga yang pasaran-pasaran orang jual ni kadang-kadang dia ambil juga daripada pasaran-pasaran lelong ni dia berniaga balik. Ha, jadi dia dapat harga yang rendah dan dijual harga yang tinggilah. Jadi kita ni sebagai pembeli bila kita membeli dengan penjual biasa kita kena bayar harga yang tinggilah yang sepatutnya harga separuh saja kita kena bayar dua kali ganda sebab kita beli dalam pasaran biasa sebab dia nak buat untung kan. Aa, jadi itulah kelebihannya. Jadi benda ni ataupun ilmu ni adalah ilmu yang mahal sebenarnya yang orang-orang tertentu sahaja yang tahu dan orang tertentu sahaja yang belajar benda ni sebab dia adalah ilmu untuk orang bisnes, untuk orang dalam pasaran ni. Jadi bukan pasaran umum. So tak peliklah kalau anda tengok kenapa nak kena bayar, kenapa nak kena beli ebook ni kan sebab dia bukan untuk semua orang. Okey. Siapa so, yang akan anda belajar pengenalan tentang kenderaan lelong, tujuh kelebihan membeli kenderaan lelong, lima risiko kenderaan lelong, ada risiko-risiko yang kita kena tahu siap-siap dan macam mana kita nak hadapi dia. 29 lubuk kereta lelong, ha, kenderaan lelong, 29 lubuk. So anda boleh pilih yang mana-mana yang anda rasa selesa, anda rasa sesuai. Se so, website lubuk kenderaan, ni ada website juga untuk lubuk kenderaan-kenderaan lelong. Ha, so sebenarnya kalau anda pergi cari sendiri, Kenderaan-kenderaan lelong dalam internet ha, Anda Uh, jangan orang kata apa suka-suka hati sahaja beli sebab untuk makluman anda banyak scammer-scammer juga buat website-website uh, copy paste kenderaan-kenderaan uh, lelong ni anda bayar apa semua so tak dapat barang uh, so hati-hati sebab banyak scammer di luar sana so yang ini memang telah ditapis yang oleh orang yang memang dalam bidang ni lah dan cara masuk lelong di JPJ dan custom nah, uh, ini ada juga empat persediaan sebelum masuk lelongan So, nak, nak masuk lelong ni, lelongan ni anda ada kena buat persediaan dulu. Ada empat perkara yang anda kena sediakan. Uh, menang bida. Macam mana nak buat kalau dah menang lida, uh, bidaan? So, apa yang anda nak buat seterusnya? Okay. So, semua diceritakan secara step by step. Jadi, anda boleh belajar dengan hanya RM80 sahaja. So, kalaulah anda nak beli kenderaan, uh, katakanlah uh, anda tengah cari kereta ni kan ataupun cari motor ni, yang mana anda boleh jimat RM1,000, RM3,000 hingga RM10,000, apalah sangat RM80 anda punya kos. Betul tak? Uh, apalah sangat RM80 yang anda boleh belajar dan anda boleh gunakan sampai bila-bila. Sebab macam saya sendiri pun, Sa uh, bukanlah kata kita nak beli banyak kereta kan Tapi dalam masa-masa tertentu Kita memang be me uh, perlu tukar kereta Perlu uh, tambah motor ke Lepas tu nak beli kereta dekat anak-anak ke Benda ni adalah satu ilmu yang memang kita perlukan uh, Jadi kita sentiasa memerlukan benda ni So, melabur RM80 uh, ni kita boleh pakai ilmu ni sampai bila-bila. Jadi, kalau anda nak dapatkan ebook ni, anda boleh tekan dekat sini lah. So, untuk masuk ke page ni, anda boleh tengok pada link di bahagian komen ataupun pada bahagian description di bawah. So, saya letakkan link di situ. Klik saja di situ dan anda akan dibawa ke halaman ini untuk dapatkan ebook. Ataupun anda boleh tengok dalam video ni, saya dah letakkan uh, apa tulisan warna, apa ni, line warna merah tu kan dekat bawah tu. Anda type saja di browser anda dan anda akan sampai ke halaman inilah. Okey, jangan lupa tekan button subscribe dan tekan loceng untuk pastikan anda dapat notification setiap kali saya upload video-video yang baru. Jumpa lagi. Bye bye.